Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar sejarah tingkatan 5 KSSM bab 6 cabaran selepas pembentukan Malaysia dengan di bawah tajuk kecilnya isu pembangunan dan ekonomi. Baiklah, sebelum cikgu nak mengajar, cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Isu pembangunan ekonomi di bawah rancangan Malaysia pertama ada 4 semua sekali. Yang pertama, taraf hidup. Yang kedua, masalah kesihatan dan wanita hamil. Yang ketiga, peluang pekerjaan. Dan yang keempat, bidang pertanian. Jadi ingatlah, isu pembangunan ekonomi di bawah rancangan Malaysia pertama, cikgu boleh pecahkan kepada 4 perkara. Dia punya formula, taraf kesihatan wanita pekerja petani. Taraf kesihatan wanita yang bekerja sebagai apa? Wanita tersebut adalah pekerja petani. Taraf kesihatan wanita pekerja petani. Tengok penerangan formula. Taraf merujuk kepada taraf juga, iaitu taraf hidup. Kesihatan merujuk kepada kesihatan juga, iaitu masalah kesihatan dan wanita mengandung. Wanita merujuk kepada wanita juga, iaitu merujuk kepada wanita hamil. Wanita hamil ataupun wanita mengandung, sama macam. Pekerja merujuk kepada pekerjaan. Pekerjaan berasal daripada perkataan pekerja. Jadi pekerja merujuk kepada pekerjaan, iaitu peluang pekerjaan. Dan petani merujuk kepada pertanian. Pertanian berasal daripada perkataan petani. Jadi petani merujuk kepada pertanian, iaitu bidang pertanian. Jadi apa formula untuk isu pembangunan ekonomi di bawah rancangan Malaysia pertama? Taraf kesihatan wanita pekerja petani. Taraf merujuk kepada taraf hidup. Kesihatan wanita merujuk kepada masalah kesihatan dan wanita mengandung. Pekerja merujuk kepada peluang pekerjaan. Petani merujuk kepada pertanian. Baiklah, kita akan lihat satu persatu. Yang pertama, taraf hidup dulu. Kita akan lihat dalam dua perkara. Yang pertama, kita lihat isu yang berkaitan dengan taraf hidup dalam rancangan Malaysia pertama. Dan yang kedua, usaha kerajaan dalam mengatasi masalah berkaitan dengan isu taraf hidup. Okey, kita lihat. Isu taraf hidup adalah berkaitan dengan taraf hidup yang berbeza-beza. Antara usaha kerajaan untuk mengatasi isu taraf hidup, yang pertama, mendapatkan bantuan daripada Bank Dunia. Ingatlah, bila taraf hidup rendah, nak meningkatkan balik taraf hidup, kena guna apa? Kena guna duit. Duit banyak ambil daripada mana? Ambil daripada bank. Bank yang paling banyak duit di dunia adalah Bank Dunia. Jadi langkah yang pertama, mendapatkan bantuan daripada Bank Dunia. Yang kedua, menjalankan program pembangunan negara yang dilancarkan secara bersepadu. Iaitu program pembangunan negara dilancarkan secara bersepadu. Nak naikkan taraf hidup rakyat, kena lancarkan program pembangunan negara. Bila banyak pembangunan, jadi akan banyak peluang pekerjaan dan taraf hidup rakyat akan meningkat. Yang ketiga, aktiviti perkilangan ataupun pembuatan negara digerakkan dengan membuka kawasan baru. Bila ada banyak kilang-kilang dibuka, akan wujud peluang pekerjaan, jadi automatik taraf hidup rakyat akan meningkat. Dan yang keempat, integrasi. Apa maksud integrasi? Penyatuan. Penyatuan ataupun integrasi dalam kalangan penduduk dan negeri di Malaysia dipercepatkan. Bila semua penduduk dan juga negeri dapat disatukan, automatik masing-masing negeri akan dapat membantu antara satu sama lain untuk meningkatkan taraf hidup. Jadi banyaklah pembangunan akan dibuat. Okey, jadi semua sekali ada beberapa usaha untuk mengatasi taraf hidup. Ada 4 usaha. Dia punya formula, bank bangunkan kilang integrasi. Bank bangunkan kilang apa? Kilang integrasi, iaitu kilang penyatuan. Bank menyatukan semua bank-bank dalam kilang apa? Kilang integrasi. Okey, tengok perangan formula. Bank merujuk kepada bank juga. Bangunkan merujuk kepada pembangunan. Pembangunan berasal daripada perkataan bangun. Jadi bangunkan merujuk kepada pembangunan, iaitu program pembangunan negara dilancarkan secara bersepadu. Kilang merujuk kepada kilang juga, iaitu kilang banyak dibuka di kawasan yang baru. Dan integrasi merujuk kepada integrasi juga, iaitu integrasi dalam kalangan penduduk dan negeri di Malaysia dipercepatkan. Ingatlah, nak tingkatkan taraf hidup rakyat, kena ada duit. Duit baru boleh tingkatkan taraf hidup rakyat. Jadi duit banyak dapat daripada mana? Daripada bank. Bank paling banyak duit, bank apa? Bank Dunia. Jadi apa formula untuk usaha meningkatkan taraf hidup rakyat? Bank bangunkan kilang integrasi. Bank merujuk kepada meminta bantuan Bank Dunia. Bangunkan merujuk kepada
program pembangunan negara dilancarkan secara bersepadu. Kilang merujuk kepada aktiviti perkilangan dibuka di kawasan baru. Integrasi merujuk kepada integrasi dalam kalangan penduduk dan negeri di Malaysia dipercepatkan. Jadi formula untuk usaha mengatasi masalah taraf hidup rakyat yang berbeza-beza ialah BEM bangunkan kilang integrasi. Okey, kita lihat contoh soalan objektif. Soalan tanya, bagaimanakah usaha kerajaan mengatasi isu taraf hidup yang berbeza dalam rancangan Malaysia Pertama? Apa kena soalan? Usaha kerajaan mengatasi isu taraf hidup yang berbeza. Ada formula tak? Ingat, nak mengatasi isu taraf hidup yang berbeza-beza, nak mengatasi isu taraf hidup, kena bagi apa? Bagi duit. Duit banyak dapat daripada mana? Daripada bank. Jadi apa formulanya? Bank bangunkan kilang integrasi. Okey, tengok pilihan jawapan. Satu, Roman mendapatkan bantuan daripada Bank Dunia. Dua, Roman menggerakkan aktiviti perkilangan yang sedia ada. Tiga, Roman mempercepatkan integrasi dengan penduduk antarabangsa. Empat, Roman melancarkan program pembangunan negara secara bersepadu. Okey, tengok pilihan jawapan. A, 1, 2. B, 1, 4. C, 2, 3. Dan D, 3 dan 4. Okey, mana satu jawapannya, pelajar-pelajar cikgu? Ya, B, 1 dan 4. Pandainya. Okey, seterusnya isu yang kedua iaitu masalah kesihatan dan wanita mengandung. Okey, kita akan lihat apa isu-isu yang terkandung dalam masalah kesihatan dan wanita mengandung dan usaha kerajaan dalam mengatasi isu tersebut. Okey, antara isu-isu masalah kesihatan dan wanita mengandung ada part semuanya. Yang pertama, masalah kesihatan dan sosial. Kalau ingat sekadar masalah kesihatan pun dah cukup dah. Yang kedua, hak wanita mengandung yang terhad dalam mendapatkan kesihatan terbaik. Hak wanita mengandung dalam mendapatkan kesihatan terbaik berkaitan dengan kesihatan wanita mengandung. Yang ketiga, kurang kemudahan perkhidmatan kesihatan kepada wanita mengandung. Kurang kemudahan perkhidmatan kesihatan yang macam mana? Yang profesional kepada wanita mengandung. Dan yang keempat, kadar kelahiran tidak normal dan kematian yang tinggi. Okey, jadi semua sekali ada berapa isu? Ada empat isu berkaitan dengan masalah kesihatan dan wanita mengandung. Dia punya formula, kesihatan wanita mengandung kurang lahir. Sebagaimana kita tahu, wanita yang mengandung pasti akan lahir. Jadi dia punya isu apa dia? Kesihatan wanita mengandung kurang lahir. Wanita tu dalam mengandung tapi kurang pula lahir. Takkan pelik. Okey, tengok perangai formula. Kesihatan merujuk kepada kesihatan juga, iaitu masalah kesihatan ataupun sosial. Wanita merujuk kepada wanita juga, iaitu hak wanita mengandung dalam mendapatkan kesihatan terbaik. Mengandung merujuk kepada mengandung juga. Jadi wanita mengandung merujuk kepada wanita mengandung. Hak wanita mengandung dalam mendapatkan kesihatan terbaik. Kurang merujuk kepada kurang juga, iaitu kurang kemudahan kesihatan kepada wanita mengandung. Dan lahir merujuk kepada lahir juga, iaitu kadar kelahiran tidak normal ataupun kematian yang tinggi. Jadi apa formula untuk isu masalah kesihatan dan wanita mengandung? Formulanya adalah kesihatan wanita mengandung kurang lahir. Kesihatan merujuk kepada masalah kesihatan. Wanita mengandung merujuk kepada wanita mengandung kurang dalam mendapatkan kesihatan terbaik, ataupun hak wanita mengandung dalam mendapatkan kesihatan yang terbaik. Kurang-kurang merujuk kepada kurang kemudahan perkhidmatan kesihatan profesional kepada wanita mengandung. Dan lahir merujuk kepada kadar kelahiran tidak normal ataupun kematian yang tinggi. Okey, tengok. Cikgu nak uji tengok dengan soalan objektif. Tengok soalannya tanya, apakah isu masalah kesihatan terkandung dalam rancangan Malaysia Pertama? Satu, Roman, kadar kelahiran normal. Dua, Roman, kadar kematian yang rendah. Tiga, Roman, keperluan rasa wanita mengandung yang terhad dalam mendapatkan kesihatan terbaik. Dan empat, Roman, kurang kemudahan perkhidmatan kesihatan yang profesional kepada wanita mengandung. Okey, tengok pilihan jawapannya. A, 1, 2. B, 1, 4. C, 2, 3. Dan D, 3 dan 4. Okey, mana satu jawapannya pelajar-pelajar cikgu? Ya, 3 dan 4. D. Pandainya.
Okey, seterusnya kita lihat usaha mengatasi masalah kesihatan dan wanita mengandung. Terdapat tiga usaha kerajaan dalam mengatasi masalah kesihatan. Yang pertama, mengurangkan kadar kelahiran. Yang kedua, memperkenalkan program perancangan keluarga. Dan yang ketiga, menambah baik perkhidmatan kesihatan di kawasan luar bandar. Jadi semua sekali ada berapa usaha kerajaan? Tiga usaha kerajaan. Yang pertama, kurangkan kadar kelahiran. Yang kedua, memperkenalkan program perancangan keluarga. Dan yang ketiga, menambah baik perkhidmatan kesihatan di luar bandar. Terutama di luar bandar. Okey, kita cikgu nak uji tengok setakat mana kefahaman pelajar cikgu. Jadi soalannya yang ketiga, nyatakan usaha kerajaan dalam mengatasi masalah kesihatan rakyat melalui rancangan Malaysia Pertama. Apakah hendak soalan? Usaha kerajaan mengatasi masalah kesihatan rakyat. Tengok pilihan jawapan. Satu Roman, menambah kapasiti bilik mayat. Yang dua Roman, mengurangkan kadar kelahiran. Tiga Roman, memperkenalkan program perancang keluarga. Dan empat Roman, menambah baik perkhidmatan kesihatan di kawasan bandar. Okey, tengok pilihan jawapan. A, 1, 2. B, 1, 4. C, 2, 3. Dan D, 3 dan 4. Okey, mana satu jawapannya pelajar-pelajar cikgu? Ya, jawapannya 2 dan 3, iaitu C. Tahniah cikgu ucapkan, pandainya. Okey, seterusnya kita lihat isu peluang pekerjaan. Okey, kita lihat apa isu-isu yang terkandung dalam peluang pekerjaan dan apakah usaha untuk mengatasinya. Okey, terdapat dua isu dalam peluang pekerjaan. Yang pertama, isu peluang pekerjaan yang terhad. Bila peluang pekerjaan terhad, automatik akan ramai yang menganggur. Jadi, kadar pengangguran meningkat. Okey. Jadi cikgu nak test tengok soalan objektif. Tengok soalan dia tanya. Terdapat isu kadar pengangguran yang meningkat dalam rancangan Malaysia Pertama. Bagaimanakah kerajaan berusaha mengatasi masalah tersebut? Okey, A, menubuhkan sekolah memandu. B, mewujudkan sekolah kebangsaan. C, memperkenalkan program permata. Dan D, menubuhkan pusat latihan vokasional dan teknikal. Okey, yang ni asal-asal apa jawapannya? Tak belajar lagi kan? Ya, jawapannya D. Tepat sekali. Jadi, tahniah kepada pelajar-pelajar yang jawab dengan betul. Okey, kita lihat apa jawapannya. Usaha kerajaan bagi mengatasi peluang pekerjaan yang terhad. Yang pertama, mewujudkan pusat latihan vokasional dan teknikal. Dan yang kedua, peluang pekerjaan diperluaskan. Ya, luaskan lagi peluang pekerjaan kepada penduduk. Jadi, dua sahaja cara. Yang pertama, mewujudkan pusat latihan vokasional dan teknikal. Yang kedua, memperluaskan lagi bidang pekerjaan kepada penduduk. Jadi jawapan bagi soalan tadi tepat sekali D, iaitu mewujudkan pusat latihan vokasional dan teknikal. Okey, dan isu yang terakhir adalah isu dalam bidang pertanian. Okey, kita lihat apa isu-isu yang timbul dalam bidang pertanian dan apa usaha mengatasinya. Okey, isu dalam bidang pertanian semua sekali ada 5. Yang pertama, pertanian komersial masih kurang diusahakan. Ingatlah, pertanian yang paling menguntungkan pertanian apa? Pertanian komersil. Kedua, teknologi dan peralatan pertanian masih ketinggalan. Yang ketiga, petani masih berpendapatan rendah. Yang keempat, harga bahan mentah jatuh. Dan kelima, terlalu bergantung kepada pasaran getah dan biji timah. Jadi semua sekali ada apa isu dalam bidang pertanian? 5 isu. Dia punya formula, koma tak dapat harga getah. Koma ni bahasa orang Perak. Koma bermaksud kamu. Kamu tak dapat harga apa? Harga getah. Okey, tengok perenggan formula. Koma merujuk kepada komersil. Komersil. Sama pada huruf K-O-M-E. Koma merujuk kepada komersil. Iaitu kegiatan pertanian komersil masih lagi kurang. Tak merujuk kepada teknologi. Cikgu ambil 3 huruf awal. Cikgu ubah menjadi tak. Jadi tak merujuk kepada apa? Teknologi. Teknologi dan peralatan pertanian masih ketinggalan. Dapat merujuk kepada berpendapatan. Berpendapatan berasal daripada perkataan pendapat. Manakala pendapat pula berasal daripada perkataan dapat. Jadi dapat merujuk kepada berpendapatan rendah. Harga merujuk kepada harga juga, iaitu harga bahan mentah jatuh. Dan getah merujuk kepada getah juga, iaitu bergantung kepada pasaran getah dan biji timah. Jadi apa formula untuk isu dalam bidang pertanian? Koma tak dapat harga getah. Koma merujuk kepada pertanian komersial masih lagi kurang. Tak merujuk kepada teknologi dan peralatan pertanian masih lagi ketinggalan. Dapat merujuk kepada petani berpendapatan rendah. Harga merujuk kepada harga bahan mentah jatuh. Dan getah merujuk kepada terlalu bergantung kepada pasaran getah dan biji timah. Okey, cikgu nak test tengok soalan objektif yang kelima. Mengapakah bidang pertanian diberi keutamaan dalam rancangan Malaysia Pertama? Apakah anda soalan? Sebab
bidang pertanian diberi keutamaan. Yang pertama, pertanian komersial kurang diusahakan. Dua, petani moden masih berpendapatan rendah. Petani moden. Tiga, terlalu bergantung pasaran kelapa sawit dan koko. Tiga, pasaran kelapa sawit dan koko. Dan empat, teknologi dan peralatan pertanian masih ketinggalan. Ya, tepat kan ni? Betul ke ketinggalan? Okey, tengok pilihan jawapan. A 12, B 14, C 23 dan D 34. Jadi apa jawapannya pelajar-pelajar cikgu? Ya, 1 dan 4. B. Tepat sekali. Tahniah cikgu ucapkan. Okey, last sekali kita lihat usaha mengatasi bidang pertanian. Ingatlah, bila disebut pertanian, pertanian apa paling menguntungkan? Pertanian komersial. Komersial tu merujuk kepada kepelbagaian. Ingatlah, komersial merujuk kepada apa? Kepelbagaian. Okey, jadi usaha yang pertama, mempelbagaikan kegiatan ekonomi dan perindustrian. Jadi, komersial mesti berkaitan dengan kepelbagaian ataupun mempelbagaikan. Yang pertama, mempelbagaikan apa? Mempelbagaikan kegiatan ekonomi. Yang kedua, mempelbagaikan bidang pertanian, terutama kelapa sawit dan koko. Dan yang ketiga, mempelbagaikan apa lagi? Mempelbagaikan pengeluaran. Lepas kita melakukan aktiviti pertanian, dia mesti ada banyak pengeluaran. Jadi, mempelbagaikan pengeluaran komoditi negara. Last sekali, mencari pasaran baru bagi getah dan biji timah. Jadi, semua sekali ada apa usaha memajukan bidang pertanian? Empat usaha. Ingat tak? Jawapan pertanian paling menguntungkan komersial. Jadi, jawapannya mesti merujuk kepada mempelbagaikan. Yang pertama, mempelbagaikan kegiatan ekonomi. Yang kedua, mempelbagaikan bidang pertanian. Yang ketiga, mempelbagaikan pengeluaran komoditi negara. Dan yang keempat, mencari pasaran baru bagi getah dan biji timah. Okey, last sekali kita lihat contoh soalan esei. Markahnya 488 iaitu 20 markah. Baiklah, kita bincang satu persatu. Soalan A dulu. Soalan A ditanya nyatakan isu pembangunan ekonomi di bawah rancangan Malaysia Pertama. Apakah anda soalan? Isu pembangunan ekonomi. Semua sekali ada apa isu? Ada empat isu. Ingat balik formula. Apa formulanya? Taraf kesihatan wanita mengandung. Taraf kesihatan wanita pekerja petani. Maafkan cikgu nak formulanya. Taraf kesihatan wanita. Wanita itu bekerja sebagai apa? Wanita pekerja petani. Okey. Jadi untuk menjawab soalan esei seperti biasa, ambil balik pembuka soalan. Isu pembangunan ekonomi di bawah rancangan Malaysia Pertama ialah taraf hidup yang berbeza. Titik. Lepas titik ingatlah wajib letak penanda wacana. Penanda wacana cikgu ajak paling mudah iaitu guna number. Jadi start dengan kedua. Mengapa kedua? Sebab kita masuk isi yang kedua. Kedua, masalah kesihatan. Lepas kedua, ketiga, peluang pekerjaan terhad. Last sekali, keempat, pertanian komersial kurang diusahakan. Okey, soalan B ditanya, terangkan usaha kerajaan dalam menangani isu tersebut. Ya, isu tadi. Yang ikut formula tadi. Apa formula tadi? Taraf kesihatan wanita pekerja petani. Okey, jadi untuk memulakan jawapan soalan isi ini, kita ambil balik pembuka soalan. Usaha kerajaan dalam menangani isu taraf hidup berbeza ialah mendapatkan bantuan dari Bank Dunia. Titik. Lepas titik, wajib letak penanda wacana. Penanda wacana cikgu ajak guna apa? Guna number. Jadi kedua, koma, melancarkan program pembangunan negara. Untuk isu taraf hidup ni, usaha kerajaan ada formula dah. Ada apa formulanya? Bank bangunkan kilang integrasi. Ya, usaha yang ketiga, kilang tu apa? Kilang di kegiatan aktiviti kilang dibanyakkan dibuka di kawasan baru. Ya, integrasi itu muncul dua. Integrasi antara penduduk dan juga negeri dipercepatkan. Okey, kemudiannya macam mana nak masuk isi yang kedua? Wajib letak penanda wacana. Penanda wacana kita selalu guna apa? Selain itu, disebabkan nombor-nombor penanda wacana tadi, untuk nombor kita dah masukkan dalam huraian untuk setiap isi. Jadi, macam mana nak masuk isi yang lain? Kita guna penanda wacana yang lain pula. Selain daripada nombor, iaitu selain itu, di samping itu, seterusnya. Jadi, kita ambil selain itu, koma, usaha kerajaan dalam kena isu masalah kesihatan pula ialah dengan mengurangkan kadar kelahiran, titik. Lepas titik, ingatlah, letak penanda wacana number. Kedua, koma, memperkenalkan program perancang keluarga. Okey, itu yang kedua. Kemudian macam mana masuk isi yang ketiga? Guna seterusnya. Seterusnya, koma, usaha kerajaan dalam mengenai isu peluang pekerjaan terhad ialah dengan membuka pusat latihan vokasional dan teknikal, titik. Lepas titik, buat masuk penanda wacana number, iaitu kedua, koma, memperluas peluang pekerjaan kepada penduduk, titik. Last sekali,
Selain itu, seterusnya kita guna di samping itu. Di samping itu, komponen usaha kerajaan dan mengenai isu pertanian komersial dalam yang kurang diusahakan ialah mempelbagaikan kegiatan ekonomi dan perindustrian titik. Lepas titik, ingat nak buat masuk penanda wacana number, iaitu kedua koma mempelbagaikan bidang pertanian seperti kelapa sawit dan koko. Okeylah, sekali kita lihat contoh soalan esei untuk KEBAT. Soalan esei KEBAT yang terakhir ditanya, apakah peranan generasi muda dalam usaha membangunkan negara? Apakah hendak soalan peranan generasi muda? Okey, untuk memulakan jawapan soalan esei ini, seperti biasa ambil balik pembuka soalan. Peranan generasi muda dalam usaha membangunkan negara ialah perlu menambah lebih banyak ilmu dan kemahiran. Titik. Lepas titik, baru masuk huraian. Kalau tak mau masuk huraian, boleh ganti dengan contoh dulu, kemudian baru masuk huraian, last sekali kesan. Jadi contoh ilmu dan kemahiran ialah dalam bidang sains dan teknologi. Dan huraiannya, hal ini agar negara dapat bersaing di peringkat antarabangsa. Last sekali kesannya, imej negara meningkat di persada dunia. Untuk soalan kebat, Encik Wajak mesti dapat perkara. Ada isi, kemudian ada huraian, ada contoh, last sekali ada kesan. Kalau tak mau start dengan huraian dulu, boleh start contoh dulu. Jadi ada isi, contoh, huraian, kesan. Yang penting mesti dapat perkara tu. Okey, macam mana nak mulakan isi yang kedua? Disebabkan kita tak guna number, jadi di sini cikgu nak ajak guna number untuk isi. Kalau untuk huraian kita dah guna number, jadi untuk isi kita guna selain itu, di samping itu seterusnya. Jadi untuk isi bagi soalan kebat ni, cikgu guna penanda wacana number, iaitu kedua koma taat kepada pemerintah. Huraiannya, hari ini dengan cara bersedia untuk melakukan kerahan tenaga dengan menyertai pasukan keselamatan negara. Contohnya, menyertai polis dan tentera. Last sekali kesannya, keselamatan negara terjamin. Okey, sekadar itu sahaja. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah seterusnya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.